quick look. Ay, ito meow. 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 Chuku chuku. Moram lagi no baba. Tangi dia sundu mi. Thora. Ei tu. Ei tu bagus ai tu sai tu sai. Tu sai sai sai. Hau, hau, hau. Hau, tu. Dada Aisyah ni. Dada Aisyah. Dada Aisyah, hai kirim aku ikut kuriasi. Dupa apa, dupa apa.